Lama dah ramai, berapa bulan dah aku ada masalah aku. Ni tak apa ada lagi sini, oh, baru ni. Tak sampai barang dia. Game ni baru diploma tengok buat. Kita testing tak boleh je. Boleh tak boleh tau. Kita boleh pasal sangat tu main lah. Kalau tak boleh tak apa. Kita try dulu lah. Rank tinggi tak apa, 23 ni. Graphic card tu nombor je ni. Kita try main je lah. Demo Resident Evil 4. Kita tunggu lah. Okay. September 30th, 1998. Oh, sedap. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. That night, Raccoon City was wiped out. Thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out. Too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top secret government program. Not that I had a choice. The training. Punishing missions nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night, the pain, even for a second, this time it can be different. It has to. Sejak 6 tahun berlalu, tak ada ke City. Ya, tempat ia masa muda lagi. Kita nak tengok, kau dah lalik apa? Oh, akibat. Kita tengok lho. Let's get up. How far could he have gone? Cek belakang tu. Kalau ada. Ada. Mata kan je. Ah, F lah. Anyone home? Aku tak suka tengok video kat YouTube. Spoiler, tak apa. Ada orang duduk dalam ni. Dinding ya.
about to, huh? Keep it up. Oh, iba ko kunti, eh. Kita kena cari sekunci dulu nak buka pintu. Eh, ada orang, ada orang dalam tu. Sorry to barge in like this. Busco a un policía. ¿Vino aquí? Policía española. Hey, you're right, eh? Ada orang tu dah bunuh, ha? Allah! Apa kau? Ingat aku dah nak kena tembok, ya? Iya, besar datang, oi. This is not good. Hunter Lucky. Man, that stinks. Oh, jijik masuk gitu lah, eh. Mana nak makan gitu? Ambo, ha? Di sebelah dia duduk, dong. Boleh dari mana tu? Kita kena ngelak lah. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, betul-betul seram lah ini aku main game dia. Gila seram tu. Bangkai lah weh. Nak cari apa eh? Oh, nak cari polis ke? Hey! Damn, oh, how's life going? Oh, what about the jungle? I read you. What's your situation? What's going on? Ada barang. Kejar ni pun. Oh, what was that? Sekejap, aku kena senyap-senyap. Aku kena senyap, dia tak boleh. Aku dengar, aku tak silent. No fucking way. Oi! Oh, my. This just keeps getting worse. Gila. Ada bubu. Ada apa lagi? Allah, kat mana aku nak pergi? Oh, betul ni. Gila lah guys, sumpah lah. Macam mana? Macam dalam ni? Tutup belahang lah, aku dengar tu. Bruce, this is Gondor 1.
Hunnigan here. What's your sit rep? The president's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village. Our intel was correct then. Well done. Need a location on a nearby lake. She may have been taken there. Copy that. I'll see what I can find. Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are... Gotta go. Talk later. Another one. I'll let myself out. Dia macam orang betul lah. Ada orang kawal. Oh, ya. Yeah. Tak ada kenapa lah. Kena pergi tempat lain pula. Oh, wajah petang ni. Tembak warna 60. Ya. Siapa tu? Oh, segala mampu sini. Masuk dalam rumah ni. Hitas. Duit je. Berah. Koin payah. Ahí está! Ya está! ¿Qué coño? La bajavisa. Oh! Pero qué coño! Sakit juga, no? Oh, dah nampak lah di bawah tadi. Damn it. Ni apa sebab ke? Bahaya. Kulak kang. Tentang. Oh, orang serajam. Ni mampu. Siapa perlu ni? Tentang. Thank you.
sia tu metti, ah. Mettiamo l'ammato. Chi te lo pone? Ini sembahuran apa ini gila ni? Aduh. Dia tak boleh punya kuat eh. Sebab kaki kita bahaya. Matemos. You got to kid me. Is that enough below? I do. Baca dulu lah.
Falla. Ako sa tatlang, isa lang siya. You gotta be kidding me! Find an attack, we. Please close. Aku tuh jump lagi. Come on, man. Jalan lain ya. Tu tak lagi sama dia. Senyap kan? Thank you.
puedes correr, pero no te puedes esconder. Pero no te puedes esconder. ¿Dónde estás? Pero no te puedes esconder. ¡Agarradlo! Here we go. Present for you. Yeah.
Aku tak boleh lah bunyi tingkap pecah weh. Ramai dah. Pas orang tu. Bunyi tingkap tak boleh weh. Aku dengar. Kena silent. Ini nak apa musuh? Mata yang tu basah. Nampak lagi tu. Jauh. Datang pun nak tahu. Present for you. Tak tahu kau.
来呀，大黑！先走了，兄弟。Where's everyone going? Assalamualaikum.